Buletin D-Day 4 Mac 2021 bersama saya Charles Mohan. Selamat malam dan salam sejahtera. Berdasarkan maklum balas diterima Kementerian Pendidikan KPM, terdapat banyak penambahbaikan membabitkan kaedah penyuraian dilaksanakan di sekolah seluruh negara. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie Jidin berkata, ibu bapa memainkan peranan penting dan terus memberi kerjasama sepenuhnya bagi memastikan penyuraian selepas tamat sesi persekolahan berjalan lancar. Hasil tinjauan beliau di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Bukit Serdang di Seri Kembangan mendapati rata-rata ibu bapa memberi kerjasama baik dengan pihak sekolah. Penyuraian seramai hampir 400 murid di sekolah itu dilaksanakan dengan teratur. Malah pemerhatian beliau juga mendapati ada ibu bapa yang memilih untuk mengambil anak mereka beberapa minit lebih lewat bagi mengelak beratur panjang dan berlaku kesesakan. Sebelum ini, KPM mencadangkan beberapa modul kepada pihak sekolah yang fleksibel dan boleh digunapakai. Bagaimanapun, guru besar boleh menentukan pendekatan terbaik bagi menyuraikan murid setiap hari dengan melihat kedudukan sekolah, jalan dan tahap kesesakan. Menghasilkan video pendidikan yang menarik dan kreatif di YouTube menjadi salah satu elemen penting untuk menarik minat pelajar. Namun, bukan semua guru mempunyai kebolehan itu. Justeru, Cikgu Muhammad Sufi Yusof mengambil inisiatif menyediakan hub pembelajaran khas untuk membantu dan mengajar guru. Akademi YouTuber atau AYU diasaskan Cikgu Sufi yang berasal dari Manjung Perak sejak bulan Julai tahun lalu. Tujuannya mewujudkan hub pembelajaran untuk guru-guru di Malaysia mempelajari cara menghasilkan dan menguruskan video kreatif dalam talian. Guru-guru ini saling berkongsi ilmu sesama mereka, terutamanya menguasai perisian video seperti grafik dan animasi, suntingan video, menguruskan penstriman serta menghasilkan bahan pembelajaran video yang berkualiti untuk pelajar. Malah Ali Ayu juga diajar cara berinteraksi di hadapan kamera secara langsung bagi menarik lebih ramai pelajar melayari saluran mereka. Hasil daripada kemampuan guru-guru menguasai ilmu berkaitan dengan penerbitan video dan pengurusan channel di YouTube, kita dapat lihat guru-guru ini mampu menawarkan tuition dalam talian secara percuma. Sehingga kini, kita telah menjalankan lebih daripada 1,300 sesi siaran langsung tuition secara dalam talian percuma dalam tempoh 5 bulan sahaja. Sejak ditubuhkan 7 bulan yang lalu, 8,000 guru sudah menjalin kerjasama dengan akademi ini. Malah pengikut saluran ini hampir mencecah 10,000. Antara kandungan yang boleh dipelajari di YouTube ini ialah kelas tuition secara langsung dari peringkat pembelajaran prasekolah sehingga matrikulasi. Saya telah berjaya meningkatkan satu kemahiran dalam penyampaian saya, iaitu saya lebih berkeyakinan untuk berhadapan dengan orang ramai. Terima kasih kepada semua mentor-mentor, terutamanya kepada Cikgu Sufi dan rakan-rakan yang telah memberikan ilmu yang sangat bermanfaat kepada kami guru-guru untuk melakukan yang terbaik untuk menyampaikan PDPR, terutamanya waktu PDPR sekarang ini dah bersemuka. Turut disediakan segmen-segmen khas seperti wacana ilmiah, usra santai dan program motivasi. Akademi ini juga dijadikan platform bagi mempromosikan saluran YouTube pendidikan guru-guru yang berdaftar dengan mereka. Memastikan anak-anak mendapat makanan berkhasiat ketika di sekolah pastinya merungsingkan ibu bapa. Apatah lagi memikirkan anak perlu bersesak-sesak ke kantin untuk membeli makanan. Peka dengan norma baru bagi mengelakkan risiko jangkitan COVID-19, ibu bapa kini cenderung membekalkan makanan untuk anak-anak ke sekolah. Pandemik COVID-19 sedikit sebanyak mengubah corak pemakanan Aisyi Aminin Muhammad Farhan 5 tahun.
Jika dahulu bekalan makanan untuk waktu rehat di sekolah hanya disediakan ibunya sekali-sekala, kini menjadi rutin Kurnisha Hamka menyiapkan bekalan untuk anaknya setiap hari persekolahan seawal jam 6.30 pagi. Tugasan itu tidak menjadi bebanan baginya kerana Kurnisha juga adalah tukang masak di sekolah tahfiz berhampiran. Namun bagi memastikan si cilik tidak jemu dengan menu yang dimakan ketika waktu rehat, dia sedaya upaya cuba memenuhi permintaan menu anaknya itu. Saya akan memenuhi keinginan dia, masak sesimpel yang mungkin tapi berhasiatlah. Contoh kata, saya masakkan dia, hari ini saya masakkan dia nasi goreng. Esok saya bawakan dia curry puff dan donat. Esok keesokannya pula mungkin mi goreng. Saya pilih menu berdasarkan apa yang dia minat. Dekat sekolah ada je makanan yang sekolah sediakan, tapi dia lagi suka makan makanan yang saya masak. Saya akan siapkan sarapan dia tu setiap hari, setiap pagi. Contoh, kelas dia mula 7.30. Jadi seawal selepas subuh tu, saya dah prepare untuk masakkan breakfast dia. Sekurang-kurangnya saya tahu apa yang dia makan dan apa yang saya letak dalam makanan tu. Dan dia pun memang seronok bawa bekal. Bukannya tidak yakin dengan sistem kantin di sekolah, namun Kurnisha berpendapat lebih baik mencegah daripada merawat. Ujarnya, menyediakan bekalan makanan ke sekolah adalah alternatif terbaik dalam memastikan anaknya mendapat khasiat yang mencukupi selain mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baru 2.0 ditetapkan. Antaranya, pelitup muka perlu dipakai sepanjang masa. Saringan suhu dilakukan di pintu masuk. Perimpunan sama sekali tidak boleh dijalankan. Susun atur di bilik darjah mengambil kira penjarakan fizikal. Bilik darjah dibersihkan sebelum dan selepas sesi persekolahan. Pengurusan kantin hanya menyediakan makanan berbungkus dan makan dalam kelas. Cecair pembasmi kuman disediakan dan diletakkan di lokasi bersesuaian. Pelajar yang bergejala atau sakit ketika berada di sekolah perlu diasingkan segera sebelum tindakan susulan diambil. Pulang dari sekolah tidak serentak, jadi patuh SOP, jangan sia-siakan peluang kedua ini. Perso kembali. Menggalakkan anak-anak menceburi bidang sukan sejak bangku sekolah mampu membentuk mereka menjadi lebih berdisiplin dan cergas. Justeru bagi melahirkan dan mencungkil bakat baru, Konfederasi Hoki Malaysia KHM mengambil langkah proaktif menubuhkan pusat latihan khas akar umbi yang akan berpusat di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Ia bagi menampung permintaan tinggi ibu bapa yang mahu menghantar anak mereka ke kelas latihan hoki di Lembah Kelang. Program latihan bermula bulan ini dan ia adalah salah satu projek di bawah Program Pembangunan Hoki Kebangsaan KHM-MSN-KPM yang bertanggungjawab membentuk pemain muda sejak bangku sekolah. Sehingga kini terdapat 94 pusat latihan pembangunan di seluruh negara. Projek ini mendapat kelulusan Kerajaan Malaysia dan terbuka kepada kanak-kanak berusia 12 tahun ke bawah selain menyasarkan penyertaan dari seluruh Malaysia. Ikon sukan hoki negara Kevin Nunis dilantik selaku ketua jurulatih program khas Akar Umbi dibantu bekas pemain kebangsaan Nabil Fikri Mohd Nur sebagai penolong jurulatih. Program pembangunan Akar Umbi adalah yang paling penting dalam kita terus untuk mencungkil bakat dan untuk terus menjadi salah satu kuasa besar ataupun gergasi di dunia hoki. Dan kita akan bekerjasama dengan guru-guru sekolah yang diberikan amanah untuk menjalankan program ini supaya mereka ni ditunjuk ajar, diberi pendidikan yang sebaik-baiknya.
Projek ini salah satu usaha KH Hand dan bekas-bekas pemain kebangsaan berkhidmat kembali untuk masyarakat dengan berkongsi pengalaman dan ilmu yang mereka miliki. Surat pasti melatih pemain hoki berusia 12 tahun ke bawah adalah peringkat terbaik membentuk sahsiah diri menjadi pemain yang berdisiplin dan boleh menerima arahan dengan baik. Paling penting, kanak-kanak ini akan merasa seronok sepanjang sesi latihan dan tidak tertekan. Zoo Negara kembali dibuka kepada pengunjung bermula esok dengan menawarkan 20% diskaun bagi harga tiket dewasa dan kanak-kanak sebagai usaha menarik orang ramai. Timbalan Presidennya Rosli Ahmad Lana berkata, pembukaan Zoo Negara telah mendapat kebenaran daripada Majlis Keselamatan Negara MKN berikutan pelaksanaan PKP sekitar Lembah Kelang. SOP ketat tetap dilaksanakan dengan hanya 2,500 pengunjung dibenarkan pada satu masa bermula 9 pagi sehingga 5 petang. Pihaknya menerima sumbangan lebih 11 juta ringgit daripada kerajaan, badan bukan kerajaan, NGO, sukarelawan serta individu sepanjang Januari 2020 sehingga Januari tahun ini. Sumbangan bagi membeli bekalan makanan haiwan, perubatan serta menguruskan haiwan secara berterusan itu dijangka mampu bertahan sehingga April ini. Sebagai tarikan, pihaknya turut membenarkan kembali aktiviti memancing di Tasik Tunku Abdul Rahman dengan charge RM35 seorang. Ada 5 faktor kenapa anak-anak kita pergi ke sekolah. Yang pertama adalah pembangunan dan perkembangan fizikal mereka. Sebab itu kita ada pendidikan kesihatan, jasmani dan sebagainya di sekolah untuk memperkembangkan fizikal mereka. Okey. Yang kedua adalah mental mereka. Okey, mereka ada kelas macam-macam jenis subjek untuk nak membangun dan memperkembangkan mental mereka ke arah menguasai ilmu yang tertentu 3M dan juga ilmu-ilmu yang lain pada tahap thinking order ataupun kemahiran berfikir yang lebih tinggi lagi. Kemudian mereka juga pergi ke sekolah untuk nak belajar bagaimana nak membangun dan mengembangkan emosi mereka, kerana di dalam itulah mereka bergaul dengan kawan-kawan sebaya dengan mereka, di mana mereka kena belajar bagaimana dan mencari pengalaman bagaimana untuk nak mengurus konflik, bagaimana untuk nak mengurus persamaan, perbedaan dan sebagainya. Okey. Bersua kembali. Tabung Kanak-Kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF baru-baru ini mendedahkan lebih 168 juta kanak-kanak di seluruh dunia dinafikan hak mendapatkan akses pendidikan ekoran penutupan sekolah sepanjang tahun akibat penularan pandemik COVID-19. Bertambah parah pula apabila 214 juta daripada kelompok itu tercicir lebih 3 suku pendidikan formal atau in-person. Ekoran itu, UNICEF bertindak memasang 168 kerusi dan meja kosong di hadapan ibu pejabat PBB di New York, Amerika Syarikat. Setiap item itu merujuk kepada 1 juta kanak-kanak yang terjejas dan merupakan simbolik serta solidariti bagi mendesak kepimpinan global untuk membuka kembali institusi pendidikan. At the height of the crisis, the height of the disruption of the pandemic, we had 1.6 billion children with their schooling affected. That's over 92% of the global student body. These are numbers that would have been unthinkable prior to this pandemic. So the scale of this crisis was unprecedented, but also now the time that it has taken, a year long, as represented by these desks, these empty desks, we're in new territory, once again just demands urgent action. Analisis menunjukkan sehingga kini terdapat 14 negara masih mengarahkan penutupan premis berkenaan sejak Mac 2020 sehingga Februari lalu. 2/3 daripada negara berkenaan ialah Amerika Latin dan Caribbean yang turut menjejaskan kira-kira 98 juta kanak-kanak. Namun apa yang dikhawatirkan ketika ini ialah jika isu berkenaan tidak ditangani segera, ia mampu menghirit kanak-kanak ke lembah penghinaan. We have seen from previous pandemics like the Ebola crisis in West Africa, prolonged school closures increased significantly. For example,
a significant increase in percentage of teenage pregnancies and incidence of sexual-based violence. Badan dunia itu juga berpandangan kanak-kanak yang tinggal di kawasan pedalaman berkemungkinan besar tidak akan kembali ke sekolah selain dipaksa untuk berkahwin. Malah dalam beberapa senario, kelompok itu turut dieksploitasi menjadi buruh. Mengikut data terkini dikeluarkan Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO, lebih 888 juta kanak-kanak di seluruh dunia masih berdepan masalah pembelajaran formal, ekoran penutupan sekolah secara separa mahupun penuh. Juga di Amerika Syarikat, wanita pertama dan juga seorang guru ya, iaitu Jill Biden melakukan tinjauan di beberapa sekolah sempena pembukaan kembali institusi pendidikan selepas penutupannya ekoran pandemik COVID-19. Lawatan dibuat di beberapa sekolah termasuk di Connecticut dan Pennsylvania bagi menunjukkan kepada rakyat Amerika bahawa pengajaran dan pembelajaran secara formal boleh dilaksanakan secara selamat meskipun negara itu masih mendepani pandemik global. Menariknya, Biden yang ketika ini turut mengajar secara maya dari White House turut menzahirkan keterujaan muridnya yang mahu pembelajaran kembali dilakukan secara formal. And you know, like Miguel said, you know, teachers want to be back. We want to be back. I'm a teacher. I am teaching virtually. And last week I said to my students, hey guys, how are you doing? And they said, Dr. B, we're doing okay. We're doing okay. But we can't wait to be back in the classroom. Lawatan sama turut diiringi Miguel Cardona dan merupakan tugas rasmi pertamanya sebagai setiausaha pendidikan negara. Untuk rekod, Cardona merupakan bekas komisioner pendidikan Connecticut dan mengangkat sumpah menyertai kabinet Presiden Biden sehari sebelum lawatan yang sama. Pembukaan sekolah itu juga selari dengan manifesto Biden yang berjanji untuk kembali mengaktifkan institusi pendidikan kategori K-8 dalam tempoh 100 hari kepimpinannya. Di Nigeria, hampir 300 pelajar perempuan yang diculik di barat laut negara itu kembali ke pangkalan keluarga masing-masing. Pelajar berkenaan yang berusia antara 10 dan 17 tahun dibawa ke sebuah sekolah di Jangibi, iaitu lokasi mereka diculik. Menurut Datuk Bandar Zamfara, Bello Matavale, angka tepat mangsa yang diculik ialah 279 pelajar perempuan. Namun bercanggah dengan angka dikeluarkan kerajaan sebelum ini iaitu 317. Bagaimanapun, kekhawatiran timbul kemungkinan masih ada mangsa yang belum dibebaskan. Apapun, ahli keluarga yang ditemui menzahirkan rasa syukur atas pembebasan anak mereka. I'm happy because I had one day daughter had been kidnapped, go take away. And today is a day that I see with my naked eye. I'm very happy to see it. Tidak kurang ada yang melepaskan kemarahan kepada pihak sekolah kerana mengeluarkan kenyataan ibu bapa tidak boleh menuntut anak mereka dalam tempoh terdekat. Where are they since? These people operate here for good 1 hour. Nobody come here. Nobody come save these boys. This girl. Menurut pihak berkuasa, suspek merupakan kumpulan bersenjata yang beroperasi di Zamfara. Penculikan pula bermotifkan bagi mendapatkan wang tebusan dan mendesak kerajaan membebaskan ahlinya dari penjara. Bersua kembali, roket Starship milik SpaceX meletup lagi buat kali ketiga dalam penerbangan ujian di Boca Chica, Texas. Roket prototipe SN10 itu kelihatan berlepas dan mendarat tanpa sebarang masalah. Malah komentator siaran langsung memuji pendaratan yang disifatkan sempurna meskipun terdapat asap tebal. Beberapa minit kemudian, roket itu meletup melambung ke udara dan terhempas ke tanah. Tiada sebarang penjelasan diberikan
pengasas SpaceX Elon Musk menerusi Twitter sekadar memuji pendaratan sempurna SN10 dan pasukannya telah melakukan tugas yang baik. Roket Starship dibangunkan dengan tujuan untuk ke Marik walaupun dua prototip terdahulu meletup ketika sesi ujian. Aktor K-drama Jisoo tampil memohon maaf selepas didakwa menjadi kaki buli dan terlibat dalam pelbagai salah laku ketika di sekolah pada tahun 2007 sehingga 2008. Terdahulu, nama pelakon River Where the Moon Rises itu mencetuskan kontroversi apabila seorang individu yang mendakwa rakan sekelasnya tampil mendakwa pernah menjadi mangsa perbuatan lampaunya dari tahun 2007 sehingga 2008. Dalam kenyataan yang dimuat naik di Instagram dengan lebih 5 juta pengikut, Jisoo memohon maaf kepada semua mangsa yang menderita akibat perbuatannya. Pelakon itu mengakui tidak mempunyai alasan terhadap tindakannya pada masa lampau dan tidak mungkin dapat dipadam. Beliau juga berjanji untuk bermuasabah diri dan bertaubat. Pada masa yang sama, media di Korea Selatan melaporkan penggambaran River Where the Moon Rises hari ini ditangguhkan berikutan terdapat perbincangan dalaman bagi memutuskan sama ada Jisoo dikekalkan dalam drama itu atau sebaliknya. Aksi luncur salji mengakhiri buletin didik malam ini. Saya Charles Mohan. Salam hormat, salam ceria dan kita jumpa lagi.